Hi, Mayam. Ngasi sila ikram basa tu ini ado kadai mapam dano ay do jawraga I Mayam da jangan jalan lagi kau mai tau gue na hai bodo Mayam semina si. Kuntra. Aku siapa kecizah doh ni ya. Xinju juga awal ni mana Xinju ala dah awal ni ramai terus. Bukan cakap hawi je jam na. Bukan hawi. Bukan jam hawi. Aduh, apa jadi? Pohon tak sale. Momai. Plate mayam sih yang masih aku nak lulus atas bangga tadi. Makan goreng. Makan goreng. Ok zaman. Sigani Shivasthan mapam je nung mata tare mayam je ngune. Asiga gini nung pie pie ga mayam no jum sanari ba konari se. Joypur gi nung nung hainari do siwa mapam sini. Jamdra nung mayam se. Turin su ure se. Turin sige loi lokhala ga tawi. Tawi ba mayam se yo. Jamdra kare singu. Tu dia nasi je, guna si wang tu semua ya, ama koi bham lagi, dok koi di koi dera. Siapa nak tahu? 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 Siapa nak tah